Berikan satu orang kata fenomena yang baru, Amin. Tech yang baru. Amin. Bukan saja membawa ke tahap antarabangsa, tapi boleh menjadikan satu contoh dan juga satu produk kepada seluruh mata dunia. Saya memang very picky. Kalau orang kenal saya, don't tahu saya very picky. Saya memang tak akan ambil any character just like that. Lepas tu character ni sebab saya tak pernah buat. Nak kata dia typical Melayu punya cerita-cerita tak? Tak. Memang saya menjamin untuk confirm. Nampak eh? Pergi tengok. Memang waktu trailer tadi masa Syah dah puji. Puji dengan orang kata dengan cara perwakilan adalah pelakon semua hebat-hebat tu. Hebat. Menggemar rumah baca diri dia pun. Apatah lagi filem tu. So bagi korang semua jangan lupa untuk pergi menonton filem Makrifat Cinta pada 1 Februari 2018. Jangan lupa saksikan filem Makrifat Cinta yang berada di program pada 1 Februari 2018. Lakonan saya, Nora Danish, Datuk Adi Putra, Balkis, Nabila Huda. Semua ramai. Saksikan filem cinta yang amat luar biasa dan istimewa sekali. Arahan Kamal Ji.